Assalamualaikum. Jadi kembali ke 6 Julai. Detailnya adalah mereview Rata-rata di ujung kampung, bawah cermin kopa ada kota, tersembunyi dalamnya ada tempurung, sembunyi bawahnya kata melala. nanti kena Jamal Gulu adalah kurau saya. Jadi detailnya adalah mereview K-drama yang ada di Netflix, iaitu Tilikan Cuaca dan Cinta. Kita bahasakan Melayu untuk minggu ini punya episod. Jadi untuk episod minggu ni kita kantoi, sebenarnya kantoi, tapi cerita kantoi itu kita cerita nanti di ujung-ujung kita cerita kantoi ini. Jadi kita cerita dulu apa yang berlaku di episod 13 ya. Jadi di episod 13 kita dihidangkan dengan suspense situation di mana ribut taufan mula melanda, dan selepas tu dia recap, dia cerita dulu suspense situation, lepas tu baru dia recapnya ada sama recap drama lain. Selalunya ada butang recap kalau nonton di Netflix, kan ada butang recap, boleh skip tu. Tapi untuk drama ni tak ada. Dia pasal dia recapnya lain sikit. Dia recapnya macam ada scene yang tidak ada di minggu lepas punya video. Begitu. Jadi recapnya special sikit. Untuk awal-awal tu selepas recap dia lebih fokus kepada macam mana orang mau selesaikan masalah taufan ni, macam mana orang buat ramalan supaya biar dah tepat lah. Tapi orang bilang ada sikit berita-berita yang boleh buat orang siap sedia untuk selamatkan diri daripada taufan yang akan melanda ni. Ini ke-15 punya taufan, ke-14 dah silap. Jadi mereka cuba untuk buat satu ramalan yang orang boleh berhati-hati sebelum terlambat. Dan memang betul, memang episod 13 ni episod yang fokus kepada cuaca. Tak sama episod sebelum-sebelum ni, dia banyak fokus kepada percintaan dan perhubungan antara watak tu. Dan jadi untuk episod 13 ni dia fokus kepada cuaca. Dan ada part yang warna best, yang part yang si Jin ni, yang bos lah ni, bos di bagian AM2 ni. Dia datang terus esok-esok hebat lah orang bilang. Jadi ditegur dia sama ini pengurus bagian taufan ni. Dia bilang orang di sini tak kisah pun mau hebat ke apa, sini yang penting dapat ramal taufan tu. Dan lepas tu ngurus si Jin ni pula bilang, si Siwu kan di hospital. Jadi si Siwu di hospital, jadi kenapa kamu tidak rasa simpati kan dengan si Siwu ni. Jadi terus pengurus bagian taufan ni bilang, kau nampak aku punya kenapa parutku di siku ni, kau nampak ini orang ini begini dia punya latar belakang, ini kemalangan kereta sebab begini. Jadi diorang di pusat kajian taufan ni semua ada perkara-perkara buruk pernah berlaku, tapi diorang itu memang benda yang berlaku lah dalam kerja. Jadi memang orang bilang kebiasaan sudah berlaku. Jadi terus terdiam ni pengurus Jin. Tapi lepas tu perkara atau episod 13 ni dia macam ada banyak humor ataupun lawak yang berlaku, yang dimana kantoi sudah, tapi kantoi itu baru antara diorang 3 orang pekerja pengurus Jin ni. Yang makcik itu yang perempuan muda atau sama yang lelaki spek tu kan. Jadi diorang sudah lama tahu, tapi diorang macam pura-pura orang bilang. Yang spek ni dia mula perasan dari yang diorang naik kereta sama-sama, sama yang diorang pura-pura di kafeteria tu. Jadi namanya di kafeteria kan diorang pura-pura macam jadi pekerja sama bos. Lepas tu yang makcik tu dia perasan masa yang diorang bersing tu. Lepas tu yang muda tu pula perasan masa yang diorang saling berbalas message di komputer. Dia perasan sudah. Jadi situ orang bergosip. Tiba-tiba datang pula tu pembantunya si Jin tu, yang si kah, yang bapak si Bomi. Jadi disangka dia yang dikatakan digosip-gosip lah orang bilang. Terus dia mengaku pula, dia bilang bidiknya minta cerai. Terus orang pun terkejut, sedangkan orang cerita orang lain. Jadi disangka dia yang diceritakan. Lepas tu ada pula lagi di mana yang spek tu dia pergi salah hantar. Dia boleh pula hantar gambar yang mana kakaknya si pengurus si Jin ni hantar yang itu penguin ke apa. Jadi terhantar dia. Terus huru-hara pula semua, satu pejabat huru-hara. Lepas tu si Jin pula ni paksa telefon satu-satu, apa masalah, kenapa kamu begini, semua begini. Jadi orang ceritakanlah masalah yang ini satu minta cerai, ada yang satu pula ni tak boleh biasakan, orang tak boleh bezakan kerja sama pribadi, ada yang terlalu sibuk menyara keluarga. Yang makcik tu, yang muda tu pula dah tahu lah apa masalahnya. Jadi macam terus si Jin ni macam semua perkara yang orang ada tu semua dia simpan di bahunya. Jadi terus macam dia rasa bersalah pula. Lepas tu untuk carakan dia menang dengan pengurus pejabat taufan tu, dia cuba ceritakan masalah mereka semua. Dan situ pun terdiam tu pengurus
ngurus telepon terus terusan kerja. Jadi sebenarnya di kapal tuh, yang di kapal yang orang membuat radio sound tuh, dari situ si Siwu dengan pengurus Jin nih sudah putus silap. Atau lah aku tak perasan juga Sinto, aku macam tak faham betul Sinto yang di kapal tuh orang putus kah atau macam ada satu benda yang tidak berlaku. Dan Kanto itu di mana di cafeteria balik sudah orang, si Siwu balik itu orang duduk di cafeteria. Jadi datang si pembantu si Jin yang pengurus si Om nih datang terus dia cakap, dia belum duduk apa-apa datang saja terus cakap, oh rupanya kau nih ada hubungan dengan si Jin ya. Terus kejut si Siwu, terus satu cafeteria itu dengar, terus jadi bahan bualan. Terus tidak ada sembang, tidak cerita. Terus lari si Siwu pergi rumah si Jin, terus dia kasih tahu si Jin yang ada masalah besar yang dimana satu pejabat sudah tahu yang orang ada hubungan. Dan tiba-tiba datang mama si Jin dari bilik atau dari mana bawa keluar gambar yang ada bukti yang dorang ni ada hubungan. Terus mamanya tahu dan dia mau tahu latar belakang semua. Jadi di situ penamat untuk episode 13. Dan lepas tu episode 14 ni macam orang bilang dah terlalu banyak, sebab dia macam sekadar reveal apa yang kurang di episode 13. Jadi macam kau boleh buat satu episode je benda tu. Mungkin kalau dia buat satu episode benda tu mungkin 2 jam atau 3 jam lah balik tu, kurang begitulah, dekat-dekat 3 jam. Tapi kan mau kasih kan bersiri, jadi terpaksa orang kasih bagi 2 tu benda. Jadi di episode 14 ni apa yang tidak ada 13, orang hanya ceritakan sikit-sikit apa yang ada di episode 14 ni. Macam cerita si Kijun matang sudah macam marah-marah aja matang sudah, dan bininya hamil. Jadi si Kijun ni minta berubah lah kan si Kijun ni. Dan dapat si Siwu pun macam atau berubah ke tidak, macam masih 50-50, tak tahu je berubah ke tidak. Tapi bapaknya accident, dia coba telefon si Siwu tapi si Siwu tidak angkat. Perkara berlaku di episode 14 ni yang di episode 13 tidak ada diceritakan. Jadi dia kira macam filler macam apa yang plot hole ataupun apa yang kita tak faham di episode 13 dia ceritakan di episode 14. Cuma ada sikit lah scene cerita baru yang dimana kakaknya si Jin ni yang berhubungan dengan lelaki spek ni kan, jiran atas tu, dia itu pun lebih konsisten punya hubungan. Jadi dah sabar untuk minggu depan di episode last sudah 15-16 tu last sudah ya. Jadi itu saja kita punya breakdown ataupun review untuk Tilikan Cuaca dan Cinta. Jadi jumpa di video akan datang. Hey guys, terima kasih kerana sudah menonton, dan yang sudah subscribe terima kasih juga, dan yang belum subscribe sila tekan butang subscribe di bawah tu dan tekan butang lonceng untuk dapat notifikasi video-video baru. Dan yang belum like sila like, dan yang belum follow Instagram sila follow Instagram, link ada di description. Itu sahaja, jumpa di video akan datang, bye.